side of the doors and let passengers alight first. Selamat datang ke MRT Laluan Putrajaya. Welcome to MRT Putrajaya Line. Train menghampiri platform ke Putrajaya Central akan tiba sebentar lagi. Sila beratur di tepi pintu dan beri laluan kepada penumpang keluar terlebih dahulu. The train approaching platform to Putrajaya Central is arriving. Please stand by the side of the doors and let passengers alight first. Selamat datang ke MRT Laluan Putrajaya. Welcome to MRT Putrajaya Line. Berikutnya.
nampak keluar terlebih dahulu. The train approaching platform. Putrajaya Central is arriving. Please stand by the side of the doors and let passengers alight first. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. Exit to the left door. Selamat datang ke MRT Laluan Putrajaya. Welcome to MRT Putrajaya Line. Selamat datang ke MRT Laluan Putrajaya. Welcome to MRT Putrajaya Line. Stesen berikutnya, Sungai Buloh.